بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل النقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي ربنا يسر ولا تعسر يا كريم ربنا زدنا علما وارزقنا فاحمد اللهم ارزقنا فهم النبي وهمزا المرسلين هم الملائكة المقربين برحمتك يا رحم الرحيم Allah majal al Quran al Rabbi yang kudu bina, wa nur asudurina, wa jada ahzalina, wa kumu bina. ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa barik wa wa alhamdulillah. warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang pertama-tama di dalam nama rapat syukur pada Allah di pakuni dan inayahnya. Alhamdulillah pada petang ini dan kita bersama-sama satu ulama Malaysia dan juga bersama saya untuk membincangkan dan menyambung Perbincangan hadis pada 14 hadis mengenai Al-Quran Sebab topik perbincangan kita di pun di bulan Ramadan yang ini Dan Insya insyaAllah saya menyambung hadis yang ke-10 Tentang orang yang paling banyak menguasai Al-Quran Didahulukan di dalam dunia yang dahat Daripada Jabir r.a berkata Kana Nabi s.a.w. Yajma'un um baina rajulaini min qadla uhud Fisau bin wahid Thumma yakul ayyuhum aqsaru aqzan lil-Quran Al-Quran fa iza ushira lahu ila ahadihima qaddamahu fil lahdin wa qala ana shahidun alaahau yaum al qiyamah wa mara dinf bidf bidnihim fi dima'ihin wa lam maksudnya nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menghimpunkan di dalam satu kubur dua orang lelaki atau sahabat yang gugur syahid dalam perang uhud dan di dalam satu kain maka lalu Rasulullah bersabda siapakah di antara mereka yang lebih banyak mempunyai hafalan al-Quran apabila ditunjukkan kepada Rasulullah salah seorang daripada mereka berdua ia didahulukan di dalam niat lahat lalu baginda bersabda saya akan menjadi saksi ke atas mereka pada hari kiamat baginda menyuruh supaya mereka dikebumikan bersama-sama darah-darah mereka dan tidak dimandikan dan tidak disolatkan ke atas mereka Baik sahabat-sahabat muslimin dan muslimat Mata Allah sekalian Kisah ini berkisah tentang Selepas berlakunya Perang Uhud Ketika tahun ketiga hijrah Diriwayatkan bahawa seramai 70 seorang sahabat 70 orang sahabat Rasulullah yang telah meninggal Ataupun telah syahid Maka ketika nak dikebumikan hendak dimasukkan masukkan dalam diandahan Rasulullah telah menghimpunkan dua orang Sahabat ataupun yang gugur syahid dalam satu kain dan ketika nak dimasukkan ke dalam liang lihat, Rasulullah bertanya kepada para sahabat, siapakah di antara dua orang sahabat ini yang mempunyai hafalan ataupun hafalannya lebih banyak berbanding pada sahabat yang lain. Maksudnya Rasulullah bertanya kepada antara dua orang sahabat tadi, siapakah yang paling banyak hafalannya? Maka Rasul sahabat-sahabat memberitahu kepada Rasulullah bahawa sahabat ini yang hafalannya lebih banyak. Maka Rasulullah memilih sahabat yang dikatakan hafal lebih banyak untuk didahulukan dalam meletakkan ataupun di dalam memasukkan dalam liang lihat. Maka sahabat muslimin dan muslimat dalam hadis ini untuk kita bincang ha, terutamanya dalam bulan Ramadan yang berkaitan dengan maudum Al-Quran kita pada bulan ini sesuai dengan dengan firman Allah syahrul Ramadan dan dari unzilafil Quran. Jadi hadis ini menceritakan tentang yang pertamanya muslimin dan muslimat yang perlu kita ambil tibat adalah tentang ha, tentang kelebihan orang yang menghafal Quran. Jadi saya melihat pada hadis ini saya membagikan pada dua topik utama perbincangan supaya kita mudah untuk memahami dan juga melihat apakah pengajaran dan juga tibat yang kita dapat ambil daripada hadis ini. Baik, Muslimin dan Muslimah. Dalam hadis ini, kalau kita melihat pada perbincangan hadis ini, membincangkan pertamanya tentang eh, kelebihan orang yang menghafal Al-Quran. Yang kedua adalah tentang kelebihan ataupun penghormatan yang yang Rasulullah dan Allah beri kelebihan kepada para syahid. Eh. Yang pertama tentang kelebihan, khususnya yang kedua adalah tentang di mana sesiapa ataupun syahid yang meninggal ataupun meninggal yang mati syahid, maka tidak maka dikuburkan bersama-samanya dengan darah darah mereka dan tidak dimandikan. Semua topik kita pada petang ini berkisar tentang kelebihan orang menghafal Quran. Pertamanya topik ini berkisar tentang kelebihan. di sini kita lihat bahawa kelebihan ini menggambarkan tentang orang menghafal Quran adalah di mana Rasulullah dari Allah orang memberi keutamaan kepada orang yang lebih banyak menghafal Quran dalam bab dan meletakkan ataupun dimasukkan ke dalam di Keduanya memberi gambaran kepada kita tentang kedudukan tinggi Bukan sahaja berkaitan tentang akhirat Tapi utamanya adalah tentang Apa dia kata tentang kelebihan Orang yang menghafal Al-Quran Ketika mana ataupun berada Atau ketika mana di dunia Jadi muslimin dan muslimat yang melihat kepada kelebihan dia ini Maka perlu kita faham dan perlu kita ambil pengajaran Agar sekurang-kurangnya uh, Pertamanya kita meletakkan bahawa Al-Quran itu adalah menjadi keutamaan Ataupun sekurang-kurangnya Kita perlu letakkan bahawa yang menghafal Al-Quran Ataupun wujudkan dalam kelangan kita Atau di dalam keluarga kita adalah orang yang penghafal Al-Quran Ataupun sekurang-kurangnya seorang yang menghafal Al-Quran Baik Melihat kepada bagian kedua pula yang saya nak sentuh adalah Bagaimana kita boleh meningkatkan hubungan Al-Quran terutama di bulan Ramadan Betul muslimah-muslimah kita banyak Ataupun di media-media kuliah kita mendengar tentang topik berkisar tentang kelebihan Ramadan Dikatakan sebagai dubuk pahala Tapi bagaimana kita, bagaimana kita nak jadikan ataupun nak jadikan mahu Al-Quran sebagai topik utama di dalam bulan Ramadan Pertamanya saya cuba susun eh? muslim dan muslimat dalam kehidupan harian kita, saya letakkan bahawa kita ni ada tiga tiga jadual ataupun tiga tiga apa tiga rutin harian kita. Eh? bagi bagi orang ataupun bagi rutin harian kita yang penuh sibuk ataupun kita sibuk dengan kerja-kerja ataupun harian kita penuh dengan kerja-kerja yang penat ataupun sibuk maka kita letakkan bahawa setiap hari ataupun setiap kali solat solat fardu kita mesti membaca Al-Quran sekurang-kurangnya dua muka surat eh? mana cuba susun muslim dan muslim betul di awal-awal awal, -awal, awal masuk Ramadan kita letakkan bahawa kita kena khatam Al-Quran eh? seperti mana kita dengar kisah di mana Imam Syafi'i boleh menghatam Al-Quran dan tempoh uh, dua kali ataupun enam puluh kali dia khatam Al-Quran dalam bulan Ramadan maknanya seolah-olah uh, dua kali ataupun dua, dua kali dia khatam Al-Quran sehari atau Imam Bukhari menghatam Al-Quran sekali sebulan sehari, apa, sekali sehari tapi bagaimana dalam konteks diri kita bagaimana kita nak jadikan Al-Quran ni jadikan Al-Quran sebagai dari kehidupan jadi saya susun eh, muslim dan muslimat kita jadikan kehidupan kita ni dalam tiga jadual mungkin jadual yang pertama merujuk kepada kita ni terlalu sibuk ataupun terlalu busy maka kalau sibuk terlalu busy kita letakkan bahawa setiap waktu mesti aku mengaji Al-Quran maknanya setiap solat fardu mesti sekurang-kurangnya dua ayat dua, dua dua halaman Al-Quran yang mesti kita baca Al-Quran eh? dua Al-Quran tu dengan jadual kita sibuk dan jadual yang kita kata tak berapa sibuk eh? maknanya mungkin merujuk kepada weekdays eh? kita tak sibuk eh? maka diletakkan bahawa setiap hari setiap solat kita mesti membaca al-Quran eh, Tiga muka surat dan mesti ada tadabbur eh waktu paling penting. Ha, konsep tadabbur kita dalam Ramadan, Ramadan ni kita letak. Kita bukan saja baca Quran tetapi kita letakkan kita mesti hafaz, kita mesti hafal, mesti, haf, mesti, fah, mesti faham dan juga tadabbur. Yang sekurang-kurangnya bulan Ramadan ni kita letak kita kena tadabbur sekurang-kurangnya juzuk yang ke-30 ataupun surah-surah pendek ataupun surah-surah yang kita selalu baca dalam Quran. Yang ketiganya adalah di waktu ataupun di ketika waktu yang kita lenang ataupun kita banyak free contoh ketika hari hujung minggu hari Sabtu ataupun hari Ahad eh? maka kita letakkan suku rakurannya waktu pagi ataupun selepas fardhu salat fardu mesti kita membaca lima muka surat dan juga mesti ada tadabbur itulah jadi muslim dan muslimat dan kita memahami atau kalau kita beriman kepada al-Quran kita kena letakkan kaedah ataupun susun atur supaya al-Quran ini menjadi salah sebahagian daripada dari kehidupan itu yang pertama, eh, muslimah muslimah. Maknanya pertama kita mesti letakkan ataupun perbanyakkan Al-Quran. Yang keduanya pula, eh, Al-Quran ni bukan hanya diturunkan untuk kita membaca tapi paling utama dia untuk kita memahami ataupun kita memahami mem tak ada berumah. Jadi yang keduanya kita nak bahawa selain pada baca Quran, kita mesti memahami makna dan juga tafsir. Sebab itulah saya susun tadi, muslim dan muslimat. Ketika mana waktu kita ada masa, ha, eh, kita letakkan selain selain pada kita baca Quran, kita mesti ada masa untuk kita memahami makna surah-surah pilihan. Yang keduanya, yang ketiganya pula kita berusaha menghafal dan menguatkan hafalan dan juga tak kira umur muslim dan muslimat. Eh, mesti letakkan kita mesti menghafal surah-surah yang pendek terutamanya. Ha. Eh. Itu yang ketiga. Yang keempatnya kita mengamalkan Al-Quran dalam kehidupan. Itu paling penting. Ibu-ibu muslim dan muslimat kita letakkan bahawa kita mesti memahami, bukan tadi memahami dan paling penting adalah mengamalkan Al-Quran. Sebab itulah kalau kita tengok, eh, kaedah ataupun uh, tingkat tingkat-tingkat uh, saya, saya, suka tertarik dengan apa yang disusun oleh Imam Al-Qurtubi dalam menerangkan peringkat-peringkat pembaca Al-Quran ataupun tingkatan-tingkatan orang membaca Al-Quran bagaimana beliau atau Imam Al-Qurtubi menyusun atur orang membaca Al-Quran ini ada, tiga tingkat tingkat yang pertama adalah orang yang membaca, memahami dan mengamalkan Al-Quran ini tingkat yang paling atas ataupun tingkat yang kita nak Kadang-kadang orang bulan Ramadan yang ni kita cuba muslim dan muslimat bukan sahaja kita membaca tapi paling penting kita memahami selain pada memahami kita kena mengamalkan bagaimana kita nak amalkan sekiranya kita tak faham ataupun tak tadabbur al-Quran. Sebab itulah iman al-Qurtubi meletakkan bahawa golongan yang tingkat pertama orang yang beriman atau membaca Al Quran yang pertama adalah orang yang memahami dan mengamalkan al-Quran itu kedua-duanya pula. Kan? Di yang makthubi adalah orang yang membaca dan memahami al-Quran tetapi tidak mengamalkannya dengan sempurna. Sebagaimana firman Allah ya ayyuhallazina amanu limataku lad ta'malu la, ta la ta Wahai orang beriman mengapa kamu mengatakan sesuatu yang tidak kamu kerjakan. Ini adalah tingkat orang yang kedua. Jadi bulan Ramadan ini kan? seperti mana dalam bab dunia pun kita nak sesuatu benda kita nak. Orang yang pertama atau tingkat paling atas Kenapa? Maka dalam ini tingkat yang kedua adalah Orang membaca tetapi tidak memahami Al-Quran Mana itu adalah level yang kedua Dan level yang paling rendah Atau level yang paling tinggi ni nak uzbilah Kita jauh Apa itu sunnah oleh Iman Qutubi Dikatakan orang membaca tetapi tidak memahami Dan tidak mengamalkannya ha, Yang ini tuan-tuan ibu-ibu muslim dan muslimat ya, Sahabat-sahabat semua Seperti maklum kita setelah bulan Ramadan ni Kita memang betul kita kejar kata Al-Quran Okay, paling penting di sini kita kita bukan saja membaca, tapi, tapi paling penting adalah kita cuba untuk memahami. Kenapa Muslim dan Muslimah sebab saya tak nak ha, kita berada dalam golongan apa dikatakan oleh Rasulullah berapa ramai orang membaca Al-Quran, tetapi Al-Quran itu tetapi Al-Quran itu malah Jadi saya rasa dalam kita memahami hadis ini menekankan ataupun paling penting adalah tentang kelebihan orang membaca dan orang yang menghafal Al-Quran. Dan paling penting adalah bagaimana kita susun atur dalam kehidupan kita Supaya setiap masa dan setiap hari kita menghafal Al-Quran Jadi bulan Ramadhan ni saya mengajak diri saya dan juga semua Untuk kita upgrade diri dalam kita beriman kepada Al-Quran Dan jangan lupa ha, mengamalkan satu doa Doa yang ha, yang Nabi ajarkan kepada kita Allah maja'al Quran dan rabi'a hudurina Wa nuru sudurina Wa jada'a afzanina Allahumma Mubinah Ini doa Tuan-tuan, sahabat-sahabat semua Boleh search di internet Cari doa Dikatakan doa penyejuk hati Boleh kita amalkan doa ni Supaya bulan Ramadhan ini Keberkatannya Kita boleh jadikan Al-Quran sebagai Bulan yang penuh dengan keberkatan Bukan saja untuk diri Dan juga untuk keluarga Dan juga Dari akhirnya Kita letakkan dalam diri kita Bahawa setiap hari Tiada hari tanpa baca Al-Quran Wallahu'adam